kita identify kat mana murakab. Ozi, buku buku hijau tu ada lagi satu eh? Dah habis dah. Ha? Habis. So out. So out eh? Tengok lagi harfun nasab kan, dia dia kena ada harfun dan victim dia. Isim tu jadi jadi nasab selepas pada harf. Dan dia kalau harfu jar tu selepas harfun dia jadi jar. Ana dah hantar ada map tu yang bila semalam? Semalam. Dah ana hantar kat kita. Ana tu sikit lah. Baik, kita tengok sini kan. Inna harfun. So al-insana adalah dia punya victim dia. So kalau kita tengok sini, innal insana lafi khusrin. Lam ni adalah lam taukid. Jadi semalam kita belajar selepas harf nasab dan victim dia mesti ada apa? Ada is. Ada is. Mana itulah yang membezakan antara dua part ni. So innal insana, sesungguhnya verily the insan, human being, the man is kan, bawa ada is ni. Okay, so selepas mana ada is, kalau ada is atau a lah, atau kalau past tense jadi was atau were lah. So kalau ni innal insana la fi, lam ni ada taukid, selagi lagi emphasis, fi khusrin, is in, is indeed in loss. So verily the man is indeed in loss. So is tu kita tak ada lah, tak ada itu kita panggil invisible is tu. Dalam Arab, bahasa Arab tak ada. Tapi bahasa Inggeris ada. Bahasa Melayu kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada kan. Kita boleh terjemah kan? Sesungguhnya manusia itu adalah. Adalah di dalam kerugian. Okay. Dan yang kedua, inna lahum ajran. So dia punya victim dia, Mangsa dia lahum ke ajron? Mangsa dia ajron yang nasab. Yang nasab yang selup ni. So harfun nasab dia boleh ada kalimah di antara dua tu. Tetapi harfun jar tak boleh. Okey. Ini murakab ke tidak ni? Lahum. Murakab apa? Murakab jar. Mana di sini murakab. Kalau ayat yang ayat yang normal kan, ayat normal ialah inna ajron lahum. Inna, sesungguhnya reward is dulu situ, for them. Lahum sini, inna ajran lahum. Tapi Allah bawa sini ada makna di situ.
Ada makna innalahum ajran. Nah, itu insyaAllah kita akan belajar later lah. Okay. Kedepan nanti kita akan tahu susunan ayat tu, dia ada susunan ayat yang normal, susunan ayat yang tak normal. Yang tak normal tu dia bagi deeper meaning to the Qala Sulaimanu inna Dawuda hadirun. Okay. Jadi Qala Sulaiman ini adalah apa ni? This is a verb. Qala telah berkata Sulaiman. Sulaiman telah berkata inna sesungguhnya Dawuda verily Daud is present. Okay. So the break is here. Is duduk di situ. Selepas pada harfun nasab and dia punya waiting. Okay. Wadhanna annahu al-firaqu. Okay. Wadhanna there was certain ataupun wadhanna he certain annahu al-firaq. Sesungguhnya dia adalah the separation. Annahu al-firaq. Kita belajar juga semalam bahawa selepas pada dhamir ada apa? Ada is. Ni anna and hu ni is the dia punya harfun nasab dengan victim dia. Ini dah cukup ni. Ni murakab ni. Murakab nasabi. Okey. Wa annal masajida lillah. So wa anna al masajida and that al masajid jamak pada masjid, masjidun, masajidun jamak dia. Al masajida a lillah for Allah. Lillah ni murakab, murakab jari. So ni murakab. So itulah mana bila dalam apa ni? Kita tengok ayat yang panjang, kita kena identify dulu murakab murakab murakab. Lepas tu kita boleh bila ada yang tak apa ni tidak ada kaitan. Kau macam sini kan, masajida dengan lillah, ada kaitan tak dari segi murakab? Tak ada kan? Tak ada kaitan langsung. So dah sihat Aziz? Alhamdulillah. So bila tak ada kaitan tu, di situlah ada break in the chain. Zukira annal malika maridun. Annal malika harfun nasab. Zukira ini adalah verb. Zukira passive. It was mentioned. Daripada zakara jadi zukira. Zikrun. Ingat kan? Zikrun. Peringatan. Zakara ingat jadi zukira telah di mention. Telah diberitahu. Annal malika. Annal malika. Sesungguhnya ataupun that the king is sick. Okay. Maridun patutnya. Okay. Bukan maridu saja. Maridun. Okay.
Ka'anna, betul juga. Ka'anna seperti, as though. Ka'anna taliba maridun. Ha? So, the is tu duduk kat sini. Ha? Ka'anna taliba, as though the student is sick. Ya? Ka'anna taliba maridun. Ha? Aziz. Aziz. Ha. Sekarang ni dia tak sick lah. Ha? Tapi yesterday he was sick. So kalau yesterday he was sick, kita kata kana. Ha. Kana, kana mana was. Dia tak sama prof. Kana ne ka anna ni. Ha? Dia ada beza ni sadu ni. Ha. Jadi kita kena tengok. Ha. Baik. Kalau dalam Quran adalah sadu, tapi kalau baca surah khabar Arab, dia kadang-kadang dia letak. Ha? Kadang-kadang dia letak ni sebab nak bezakan kana dengan ka'anna tu. Hmm? Tapi kalau kita dah mahir, kita tengok tu is kana lah. Mana dari segi konteks tu tak jadi ka'anna kalau benda tu kana. Okay? Ha, tapi selalunya mana-mana yang ada sadu ni dia letak jugalah untuk apa ni, untuk memudahkan. Tapi kalau Quran lagilah, Quran semua dah ada baris kan. Jadi ka'annaka minal hindi. Ka'annaka minal hindi. Okay. So ka'annaka as if, although as though you are. Huh? As though you are duduk sini. Huh? From India. Okay. Ka'annaka minal hindi. So the apa ni? Lepas harfun nasab and dia punya victim tu, datanglah a ataupun is. Ka'annaka minal hindi. Ka'annaka minal Malaysia. You're from Malaysia. Malaysia is Malaysia is Malaysian. Malaysia, Malaysia lah. Ha? Tapi kalau anta Malaysia, are you Malaysian? Ha. Anta Hindi, you are Indian? Ha. Itu dia ada ya kat belakang tu. Ha. Ya tu dia, nanti kita, ke depan nanti kita belajar tu. Ha? Hindi, Malaysia, Britani, ha, dia ada. Sini, ha, jadi ada ya kat belakang tu menandakan bahawa apa dia panggil bahasa Inggeris. mana you are from that ataupun possessive lah, you are from that okay. Dia kena sadu kat belakang tu kalau ya, kalau macam Malaysia dia sebab tambah lagi satu ya jadi Malaysia. Kalau tak ada ya tu dia jadi anta Saudi, you are Saudian, anta Arabi. Kita baca Quran. Apa tu? Apa tu ayat tu? A'jamiyun am Arabi. Ya tu apa. Okey, laita juga qala ya laita qaumi ya'lamu. Ya laita qaumi ya'lamu. Telah berkata dia if only my people ya'lamun. Ya'lamun min tahu. Laita qaumi ya'lamun. Ha? Ya laita qaumi. Ya.
Ya Anida. Ya. Tapi Laita dia dia apa ni? Aida dia mabni, dia tak ada Laitu, Laiti tak ada. Okey. Ya Laita qaumi if only my people were were new ataupun ya apa ni in the know ya lamun is a fa'il mudhari eh? So dia tak, kita tak boleh, tak adalah nak nak translate as he is ke situ kan. If only my people knows. Okay. Laita hukuka. Laita hukuka al-atfalu. Atfali. Oh, sorry. Atfali. Muhtarimatun. Okay. Laita hukukal atfali. Jadi this is the harfun nasab dengan punya punya victim dia. So if only hukukal atfali is murakab. Murakab kan? Ha? Murakab apa? Idhafi kan? Hukukal atfali, the rights of of children. So children's rights. So this whole thing is the is the mubtada. So the is will be, the is will be here. Okay? Because there is the break ni, break in the chain, kan? Sebelum tu tak ada break. Sebelum tu dia ada kaitan ni. Eh? Laita, oh, sorry. Laita dengan hukuk ada kaitan. Hukuk al-atfali ada kaitan, dia tak boleh tahu is kat sini. Eh? Tak boleh tahu is kan? So the is will be the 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 first break in the chain tu kita nampak. Ah ha, situlah dia dia kita tahu is tu. Okay. So if only the rights of children is respected. Okay. Muhtarimatun is respected. Ha? Boleh faham? Ha? Ini revision ni. Tapi tak, kita revision pun kita kita tambah dengan apa yang kita baru belajar semalam tu, jadi nampak jelas lagi lah. Ha? Lakinna. Lakinna, however, eh? Wama kafara Sulaiman. Wama kafara Sulaimanu ni adalah verbal. Verb. Kafara is a verb. Ma ni ma nafi. Ma kafara Sulaimanu. Walakinna syayatina kafaru. Walakinna syayatina. So syayatina nasab. Ni harful nasab. Syayatina kafaru. So and however the syaitan were kafaru, were disbelievers. Kafaru is fi'il madhi, kafaru disbelieved. So tak ada tak ada is al lah, disbelief because jadi verbal kan. Walakinna syayatina kafaru disbelieved. وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ. Okay. وَمَا هُمْ بِسُكَارَى they and they okay. هُمْ بِسُكَارَى ada kaitan tak?
Ha? Home? Bi sukara tak ada kaitan kan? Tapi bi sukara ada tak? Okey. Ya kan? Jadi wama ma ni tidak ni. Dan tidaklah. Jadi home selepas home kita belajar apa? Ada ada is kan? Jadi and they are not they are not apa ni drunk bi sukara. Jadi kita tak boleh nak translate bi di situ, tapi dia bahasa tu gitulah. Ada yang boleh translate the preposition, ada yang tak boleh translate the preposition. Okay. So and they are not drunk. Mabuk. Sukara drunk. Walakin however azaballahi. Walakin azaba is harfun nasab. Azaballahi mudaf ilai. So di sini kita tak boleh selepas azab kita tak boleh tahu is lagi sebab dia ada kaitan ni azaballah ni. So selepas azaballah ni barulah datang is. Walakin however the azab of Allah is extreme. Pedih. Syadid. Okay. So itu dia mana cara dia kita nak identify dia. Kat mana kita nak letak the is tu yang bezakan antara the subject matter and the story. The subject and the predicate. Ini dalam surah Hajj. Surah Hajj mana mereka dalam keadaan mabuk. Yalah. Mereka tidak sebab kejadian pada hari akhirat pada hari kiamat tu, keadaan dengan langit yang pecah dengan matahari dengan bulan melanggar dan semua keadaan yang sungguh-sungguh dahsyat, dengan apa ni earthquake dan sebagainya. Jadi keadaan manusia tu seperti khayal mabuk apa nak tahu kan? Tapi sebenarnya mereka tak mabuk. Mereka sebenarnya mama hum bisukara, tetapi dengan sebab azab Allah yang sungguh dahsyat tu, seakan-akan mereka mabuk tak tahu nak buat apa kan. Kita tengok orang yang berlanggar dekat apa ni, dekat highway pun cukup. Tengok berlanggar tu kan. Keluar pun jadi takut semacam tu kan. Apatah lagi dengan keadaan yang di mana emak yang menyusu anak meninggal anak, emak yang sedang mengandung akan gugur anak, semua tu keadaan yang sungguh. Kita baca surah Al-Hajj tu yang pada mula-mula tu kan. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un azim. Sesungguhnya zalzalah mana earthquake, earthquake of the kiamat tu satu benda yang azim, satu benda yang great. Yaum wataron nasa sukara, dan kamu lihat manusia sukara mabuk. Wataron nasa sukara, kamu tengok mereka manusia tu mabuk. Tapi wama hum bisukara, tetapi mereka bukan mabuk. Walakin azaballahi syadid. Okey. La'alla maybe hopefully so that gitulah mana? La'allal jawwa jamilun. Hopefully hopefully al jawwa. La'alla the weather jawwa. Jauh. Is fine. Is beautiful.
La'alla jawwa jamilun. Kita hopefully the weather today will be fine. Okay. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Okay. So la'alla sa'ata. So hopefully the atau maybe the sa'ah, as-sa'ah ni mana hour tau. Ha? As-sa'ah, sa'ah mana jam atau hour. So the hour. So the hour is hari kiamat lah. Kalau kita tengok. As-sa'ah tu the hour. Takunu qariba is near. Atau takunu qariba is near. La'alla sa'ata takunu qariba. Kana jadi takunu. Nanti insyaAllah kita akan belajar. Kana, yakunu, takunu dia jadi perempuan. Apa yang perempuan? Ini sa'ah ni. Okay. Tak ada signal. Tak boleh. Buat apa tak ada signal? Saya buat apa? Apa? Kan ke? Display setting. Dua eh. Satu ke dua? Dia di sini.
Multiple, show on one only. Multiple. Ah, multiple display. Extend this display. Let me duplicate display. Duplicate. Okay. Okay. Kita tengok ayat ni kan? Dia ada full screen set. Ha? Full page. Boleh. Oh ni. Dia tolong tu sikit, adjust biar biar clear sikit. Nampak ke tak? Kalau tak nampak sini, tengok dalam kertas yang kita ada. Okey. So ayat pertama, wa innal fujjara lafi jahimin. Okey. So selepas harfun nasab dengan victim dia fujara is, ha? Tapi fujar ni dia jamak, so a lah kan. Fujar adalah orang yang buat kerosakan. Fujara lafi a in a indeed. La ni la nafi, la taukid, lam atau taukid. Indeed in al jahim. So fi jahim is the murakab jari. Okay. So ini murakab nasabi. So dia tak ada kaitan tu, situlah ada the is tu. Okay. Qulillahu yuhyikum thumma yumitukum thumma yuhyi thumma yajma'ukum ila yaumil qiyamati la raiba fihi walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. So kita tengok sini walakin, lakin mana apa, wa and lakin, however, aktsara. So this lakin aktsara ni is the harfun nasab and dia punya victim kan, kebanyakan. Aktsara mana kebanyakan, daripada kathirun banyak, aktsara mana lebih banyak. Aktsaran nasi, so aktsaran nasi is also a murakkab. Okey, mudah mudah mana majority of people, la ya'lamun, does not atau do not know. Okay.
Ha? Tidak mengetahui. Ha, tidak mengetahui. Inna sa'ata. Inna sa'ata is the harful nasab and dia punya victim. Sa'ah the hour. Ha? Ingat lagi mana tadi? La'atiyatun. Lam ni lam at-taukid. Indeed. Atiyatun. Atiyatun mana? Ata. Ata mana datang? Atiyatun. Welcome. Atiyatun ni is a noun. Bukan welcome. Mana? Tak, Atam ni datang. So sesungguhnya, verily the hour is indeed coming. Okay, indeed coming. Atiyatun. Indeed coming. Okay. So ini dah indeed, inna, indeed, verily, as-sa'ah, the hour. So lepas the victim dia, with harful victim harful nasab tu ada is indeed lam tu adalah taukid indeed atiyatun daripada ata means datang so atiyatun coming la raiba fiha no doubt in it raiba adalah doubts walakin but however aktsarun nasi la yu'minun does not believe mana? Dah tadi dah. Walakin aktsarun nas and however aktsarun nasi most of people la yu'minun are not believers. Tapi sini this is a verb. So dia jadi verb ni do not believe. Do not believe. So di sini there's a break lah ni. So the break tu la yu'minun tu is a story for aktsarun nas ni. This is the story. This is the subject. This is the story. So the story tu predicate tu nanti insyaAllah besok kita akan belajar ada khabar dia. Khabar tu dia boleh jadi mufrad satu perkataan, dia boleh jadi murakab dan dia boleh jadi sentence. Ha. Okey. Okey, kita ada 5 minit. Ada ayat seterusnya min nutfatin idza tumna. Min nutfatin murakkab jari kan, min nutfatin idza tumna. Wa anna alaihi nash'atal ukhra. Okey. So kita tengok di mana murakkab dulu. Anna victim dia mana? Anna harfun. Dia punya victim dia mana? Ha? Nash'ata. Ha, nash'ata. Dia ni punya victim dia. Ha? Lepas tu, nash'ata al-ukhra ni, ada kaitan tak? Ada kan? Sebab dua-dua ma'rifah, nash'ata al-ukhra, jadi sini,
So sini dah ada kaitan. So alaihi jari, right? So di mana kita nak tahu is tu? Ha? Dia kalau ayat yang macam saya cakap tadi, ha, ayat ni alaihi ni boleh duduk sini. Innas innan nash'ata al-ukhra alaihi. Ha? Jadi selepas alaihi lah kita tahu ha, is tu ha? Sesungguhnya atas dia, on him is the nash'ata apa ni kejadian. Ha, kejadian yang kedua, yang the other apa kejadian apa bahasa Inggeris creation, yes, the other creation. Wa anna alaihi nash'atal ukhra, eh? Wa annahu huwa aghna wa aqna, and wa annahu, this is the, jadi sini ya, wa annahu huwa ni dia this is a addition tu sebenarnya. Okey, so bila kata ini annahu, sesungguhnya dia lagi. Ha, jadi itu juga ada satu emphasis. Ha? Jadi Allah bagi emphasis, sesungguhnya dialah. Ha. He is aghna. He is aghna means kaya. Kaya, aghna does not need anybody kan? Ha? Aghna, ghaniyun. Ha? Aghna wa aqna, and he's sufficient. Wa annahu, sekali lagi, wa annahu huwa rabbus sya'ra. Sebab kalau kita belajar nanti, kita wa annahu dia is dekat situ kan, so this is the mubtada, this is the khabar semua ni. So this is mubtada yang kedua, this is the khabar. Tengok YB dah pening ah. YB dah juling ah. Tengok apa ni banyak ni. Tak apa, kita pergi slow-slow sikit-sikit, insya-Allah lama-lama jadi bukit kan. Ha? We go slowly, ha? Okay, we have nothing to rush, ha? Ha? Umur dah lebih lah. Nak rush nak pergi mana. Tapi kita buat slow-slow, insyaAllah kita punya apa ni, hadaf, kita punya tujuan adalah supaya bila kita baca Quran tu kita boleh faham, tanpa jadi kita tengok dulu, try to understand, buat dulu, lepas tu tengok terjemahan betul ke tidak dia terjemah. Ada yang betul, ada yang tak betul. Ada yang tak, bila kita dah belajar ni, kita tengok, terjemahan sepatutnya ni, apa dia buat macam ni? Ha. Ada juga. Okay. Wa annahu, sebab dia harfun nasab dengan witim dia, dah mubtada. Okey? Mubtada sini, huwa rabbu syi'ra adalah mubtada yang kedua. Untuk ayat ni, this is ayat ni, this is a nominal sentence. So the whole thing ni is a nominal sentence satu. Ah, ha? This is the second nominal sentence. Jadi yang pertama tu wa annahu tu mubtada. Sebab ada hu ke? Ha? Sebab ada hu ke? Dah, yelah, sebab hu sini dia victim dia ni. Harfun nasab dengan victim dah mubtada satu. Lepas tu huwa rabbu syi'ra is another sentence, is a sentence. Hmm? Yalah, dia ma'rifah lah. Ha.
Tapi kita belajar bahawa mubtada consists of harfun nasab dengan dia punya victim. Okey. Itu dia punya, itu adalah mubtada. Okey. So yang selepas pada harfu selepas ni kita, this is the break. Ini break dia sini. Ini first break. Wa annahu. And indeed he is. He is. Lepas tu he lagi. He is. Ini lagi saya. Sebab selepas pada pronoun kena ada is kan. He is Rob Ash-Sya'ra. He is the Rob of Ash-Sya'ra, the serious ni, bintang serious tu. Okay. Mubtada, mubtada kita dah belajar semalam, dia boleh jadi satu noun ataupun phrase yang kita belajar lima, melainkan satu. Jadi empat saja. Yang satu tak boleh adalah murakab jari. Yang lain semua boleh. Okey. Murakab. Tapi kalau predicate, dia boleh jadi singular, dia boleh jadi phrase, dia boleh sentence. Ha. Sebab dia cerita kan. Dia mencerita macam-macam dia, jadi and banyak cerita. Okey, wa annahu ahlaka adanil ula. Ha? Mudah tahu, bukan mudah. Mudah tahu. So sini juga wa annahu. So wa annahu is the apa ni, harful nasab dengan dia punya victim. Ahlaka adanil ula is the predicate. Ahlaka is the verb. So this verbal sentence ni yang kita akan belajar nanti is the dia punya story. So the is duduk sini lah. Dan and verily he is, atau he bukan is lah, mana sebab situ verbal kan, kita tak boleh tahu is lah. He ahlaka ada adan al-ula. He destroyed ahlaka, mana destroy ahlaka, destroy siapa? Ad, kaum ad yang al-ula and the first. So boleh insyaallah, insyaallah qalil qalil, kita kata apa, qalil qalilun kaha kaha. Kita pergi ayat yang seterusnya. Faradadnahu ila ummihi kai taqarra aynuha. Ini tak turun. Kita tengok sini ya. Faradadnahu ila ummihi kai taqarra aynuha wala tahzan walita'lama anna wa'dallahi. Walita'lama anna wa'da. So anna and dia punya victim, wa'da Allahi is a murakab idhafi, then kalimah Allah dengan hakun ada kaitan tak? Ada tak? Tak ada kan? So this is the break in the chain. Sesungguhnya verily the promise of Allah is true. Okay. Walakin and however aktsarahum la ya'lamun. So this is the aktsarahum, that is the break. Okay. Sebab walakin is the walakin aktsara is the murakab kan? Nasabi aktsarahum
is a mudhaf. Okay, mudhaf ilai. Okay, ayat yang akhir. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin minal amri la'anittum walakinna allaha habbaba ilaykumul iman. See, walakinna allaha. So this is the harfu nasab and vitim. Walakin Allah, so this is the break lah, bukan is, sebab hababa is the verb. Okay, hababa ilaikum, akan tetapi Allah put the love. Hababa means bukan cinta, put the love, make you love, make the love. Kita akan belajar nanti. Dia benda habba jadi habbaba. Dia ada beza. Habba tu dia cinta, tapi habbaba mana dia meletakkan cinta. Ilaikum, kepada kamu, al-iman. Dia meletakkan cinta keimanan tu pada kita. Okay. Wazayyanahu fi qulubikum. Wakarraha ilaikum al-kufra wal-fusuq wal-ansyan ula'ika humur rasyidun. Okey, ula'ika isyari kan, ula'ika hum so ula'ika, see ula'ika, this is a break here, ula'ika dos kan. Hum ar-rashidun juga ni, they hum, mereka yang rashid, rashidun yang guided, yang di beri petunjuk. Okay, so this is the, ini nominal sentence ni. So anna sama juga anna fikum Rasulullah, so anna rasulullahi, so this is the kaitan dia. Fikum ni so the break is here. Okay, wallahu alam bisawab. Insyaallah jelas. Sikit-sikit. Tak. Hum ar-rashidun. Ulaika humur rashidun. Apa ni? Ini sentence lah. Ulaika hum ar-rashidun. Nominal sentence. Alright. Aku lukawul hadha wa astaghfirullah li wa lakum.